Salam you all. Tengoklah anak Cik Roy manja ni. Dia ada kat situ. So abaikanlah suasana yang agak serabai ni dengan budak ni. Okay. So hari ni tadi Cik Roy masak apa tu? Kita sambunglah siri-siri balado kita ya. Cik Roy tengah segabut ni sebenarnya. Tadi banyak kerja kat office. Ni break sekejap sebab nak, you know, nak cerita pasal apa yang kita masak. Tu pun lepas ni nak kena sambung kerja lagi. Penat sangat. Penat otak. So anyway, kita sambung siri-siri balado kita yang Cik Roh dah start minggu lepas tu. Minggu lepas ke? 2-3 hari lepas actually. So, kita hari ni masak bendi, kacang bendi goreng balado. Yang ni memang memang syok kalau makan. Kacang bendi je dengan nasi panas. Dah okey dah. Nak kata sesuai untuk orang-orang vegetarian tak jugalah sebab kita taruh kat dalam tu sikit ikan bilis eh. So, okeylah. Tak payah nak buang masa bebel panjang. Kita tengok video seterusnya. Okey. Hai semua. Okey, now kita boleh sambunglah siri masak balado kita. Hari ni Cik Roh nak tunjuk bende goreng balado. So, bahan-bahannya kacang bende. Kacang bende ni nanti kita nak potong-potong eh. Lepas tu, of course, kalau lepas kita potong-potong, dia akan ada lendir kan, ada slime. So, petua je nak hilangkan slime ni, kita taruh asam keping atau apa-apa asam lah. Tapi untuk masakan hari ni, kita pakai asam keping. Kemudian, of course, bahan utama. Ini cili dengan bawang yang telah di blender. Ratio dia ikut suka you all. Kalau nak lagi pedas, lebih cili. Kalau nak berdesing, taruh cili api. Kalau nak kurang pedas, lebihkan bawang. So, hanya cili segar dengan bawang besar. Tu aja dia punya ingredient. Kalau nak tengok dia punya, you know, banyak mana yang Cik Rok selalu pakai, boleh pergi ke video sebelum-sebelum ni. Cik Rok dah dua kali dah masak masak balado. Paru masak balado dengan ayam goreng balado. Pun pakai the same ingredient. So, another ingredient tambahan. Ni segenggam ikan bilis ya. So, kita boleh tumbuk ikan bilis ni kasar. Kalau tak nak tumbuk pun tak apa. Tapi Cik Rok suka tumbuk. Sedap sikit lah rasa dia. So, tumbuk kasar. Yang kita nak satukan dalam kuali nanti. Alright. So, kita pergi ke kaedah seterusnya ya. Okay, so sebelum kita potong-potong kita punya kacang bendir, kita sediakan satu mangkuk air yang kita letak asam keping kat dalam tu. So lepas kita potong nanti, kita letak kita punya kacang bendir kat dalam ni sementara nak tunggu, you know, nak prepare benda-benda lain sebelum masuk kuali supaya dia tak sempat pun nak berlendir-lendir bagai. Sebab bila dia dah slimy ni macam kurang selera ya tengok. So okay. So, Cik Rok tunjuk macam mana nak hiriskan kacang bendir ni. Buang ujung pangkal dia. Macam gitu. Okey. Macam ni je. Ha. Masukkan dekat dalam tu. Biar dia terendam dalam air yang, you know, a little bit masam ni kan. Senang je. Okay. So kita habiskan potong kacang bendir kita. Lepas tu Cik Rok nak tumbuk ikan bilis. Lepas tu nanti Cik Rok tunjuk macam mana kita nak start goreng kita punya kacang bendir balado ni ya. Okey, seperti biasa, Cik Rod akan mempromote tu dia lesung Nikia yang sungguh cantik itu. Tengok, cantik you all. Pergilah beli you all. Okey, so bahan-bahannya Cik Rod dah siap siang semua, dah siap dikerjakan. So, ini ikan bilis, tumbuk kasar. Ini kacang bendir tadi yang dah dipotong-potong, rendam dalam air asam. And then, cili yang tadilah, the same cili. Okey. Jom kita masak, you all.
Okey, Cik Rod dah panaskan minyak. Hari ni Anim ada kat rumah ya, kita nak makan sama-sama. Cakap hai Anim. Hai. Hai Cik Rod. Santai Cik Anim. Okey, now mari kita tumiskan cili kita ni eh. Agak-agak lah, tak adalah sampai semangkuk besar ni Cik Rod nak habiskan sebab blender ni sikit aja. So maybe dalam sebanyak tu. Cukup kot. Tak boleh sikit. Okay. Okay. Kita masakkan dia sekejap. So agak-agak dia dah tengah-tengah masak tu, kita masukkan pula ikan bilis yang dah tumbuk tadi. So ikan bilis dengan cili masuk dulu. Dia dimasak sekali, dia digaring sekali. Okay, now kita punya ikan bilis dengan cili dah garing. So bolehlah kita masukkan kita punya kacang wendi dalam cili kita ni, dalam periuk. So, masukkan sekali masukkan sekali asam keping yang kita rendam tadi. Ikan bilis tu dah memang masin eh. So tak payah nak taruh banyak sangat garam. Tak cukup, so tambah sikit je. Sebab kadang-kadang masin dia tak cukup. Sikit je. Atau asam keping tu kalau you all nak lebih kan pun tak apa. Tak ada masalah. Dia lagi lebih, lagilah dia kurang blender. Macam sekarang ni Cik Rok rasa Cik Rok nak tambah asam keping. Sebab dia still ada sikit-sikit blender kat situ. Lagi dua keping. Jangan risau, dia takkan rasa masam pun. Dia takkan rasa masam lampau, tapi dia akan kurangkan lendir yang ada dekat dalam kacang. Okay, now kita nak tutup periuk ni. Kalau you all ada kuali, tutuplah kuali eh, sebab nak bagi kacang ni empuk. Kalau kering sangat, taruh sikit air, sikit je. Sebab kalau tak ada air, dia memang tak empuk lah. So, Cik Rok punya cili ni agak berair. So, dia akan, you know, bolehlah dia empuk kat dalam bancuhan cili dengan ikan bilis ni. Okay, so kita tutup periuk and bagi dia empuk. And nanti Cik Rok tunjuk bila dia dah siap. Okay, Cik Rok rasa kita punya... Bendeh goreng balado dah masak. Nampak tu, cantik kejadian dia. Tempuk dah ni. Okeylah, bolehlah kita senduk dan hidang. Nampak? Dan tu lah rupa dia bila dah masak. Sedap ni. Okey, kita hidang. Tengok betapa delicious lookingnya. Lazat nampak kan? Ni pun senangnya amat nak buat. Kalau Cik Rok cakap dekat Anim, senangnya nak buat dia Anim mesti buat muka fed up eh Anim. Tapi memang you all, Cik Rok tak pernah masak benda-benda susah punya. Kecuali nak raya lah, nak raya rendang tu susah lah kan. Kalau sekadar sambal-sambal balado ni, senang sangat. Try you all, memang sedap ya ni, menyelerakan. Kalau you all tak ada ikan ke apa ke, ha, makan ini je. Ini dengan nasi panas. Green tea tambah 2-3 pinggan. Okay you all, cuba ya. Cik Rok nak makan now. Ha, senang je kan buat dia. So
tips dia. Dulu-dulu pun video-video sebelum ni pun Cik Rok ada cerita pasal tips ni. Kalau nak cepat masak goreng-goreng balado ni, goreng je, beli je cili banyak dengan bawang, blender je siap-siap, letakkan dalam bekas kecil-kecil, bekas yang apa tu, microwave safe tu. Packkan a few packs, letak dalam freezer. Bila nak pakai, keluarkan satu-satu. Senang. So, tak adalah setiap kali nak masak, kita nak blender kan. Cili tu dah siap di blender. Lagi satu, Cik Rok kadang-kadang taruh apa tu, daun limau purut tau, nak bagi wangi-wangi sikit. Tapi, you know, dah dua kali masak ni, tak ada daun limau purut, tak adalah Cik Rok letak. Tapi kalau nak letak, boleh. Ini Cik Rok punya personal punya flavoring lah. Selalunya mak-mak Cik Rok, macam-macam Cik Rok tak ada pun nampak letak daun limau purut. Ni saja Cik Rok letak sebab Cik Rok suka bau limau purut. Lepas tu apa lagi kita boleh taruh eh? Kalau kita nak taruh, tu je lah kot. Tak ada benda pun kita taruh selalunya kat dalam ni. Bawang dan cili. Tu je lah. Okeylah, you all, kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Okay, bye-bye.